Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Al Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal musallin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Tuan-tuan dan puan-puan yang diramati Allah Dengan segala rendah diri saya sukalah menyatakan di sini bahawa saya ada satu mesej yang amat mendalam bagi semua masyarakat Malaysia yang beragama Islam iaitu kemungkinan besar ramai di antara mereka yang tidak kenal siapakah mereka yang mereka tahu siapakah mereka ialah daripada maklum balas daripada masyarakat bagaimana masyarakat Menganggap mereka dan keputusan SPM mereka Bukan daripada apa yang telah dicipta oleh Allah SWT Maka saya mengatakan Allah mencipta mereka hebat Masyarakat mengatakan mereka tidak hebat Jadi perbezaan di antara yang dua itu Mungkin satu perbezaan yang besar Mungkin di antara bumi dengan langit ataupun siang dan malam maka itulah sebabnya saya telah mengambil keputusan untuk membuat satu ceramah motivasi iaitu bertajuk satu revolusi minda yang menyeluruh oleh semua rakyat Malaysia yang beragama Islam bagi mencapai kejayaan di dunia dan di akhirat Bukan sahaja bagi generasi sekarang ini Tetapi juga bagi generasi-generasi generasi akan datang Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Mungkin ada yang menonton video ini beranggapan Bahawa tajuk ini amat luas Saya bercita-cita besar Saya punya respons ialah sabar dulu Ada satu pepatah Inggeris mengatakan The proof of the pudding is in the eating maknanya kalau ceramah saya ini dianggapkan sebagai satu puding, puding telur ataupun puding jagung, tuan-tuan kena makan puding itu dulu baru buat komen sama ada sedap ataupun tidak. Maknanya tuan-tuan kena dengar ceramah saya ini dengan teliti daripada mula sampai akhir, kemudian baru membuat keputusan sama ada Uh, ceramah saya ini baik ataupun tidak. Saya pegang teguh kepada prinsip bukan siapa yang bercakap tetapi apa yang dicakap olehnya. Dan juga ada hadis Rasulullah SAW mengatakan Allah tidak melihat uh, paras muka kamu, Allah tidak melihat. Uh, pada kedudukan kamu ataupun kelulusan kamu, tapi Allah melihat pada hati hati kamu dan uh, tindakan tindakan kamu. Maknanya Allah tidak melihat. Pada paras muka kita Allah tidak melihat pada kelusan kita Kederaan darjat kita Dan kelusan-kelusan Yang kita ada, berapa degree kita ada Daripada mana sebagainya Tetapi Allah melihat pada hati-hati kita Dan Tindakan-tindakan kita Dari segi hati Saya ikhlas saya bercakap ini dengan penuh uh, ikhlas bahawa uh, niat saya baik. Innamal a'malu bin kita, kita, kita selalu dengar tu. Iaitu saya berpandukan kepada uh, surah Az-Zariyat ayat 55. Amin sebilah sahaja. Wa zakir fa'inna zikratan fa'un mu'minin. Berilah peringatan maka memberi peringatan itu akan mendatangkan manfaat kepada orang-orang yang beriman bukan orang-orang yang akan mendengar ceramah saya ini tidak beriman mereka beriman tapi saya setakat memberi uh, peringatan saja dan dari segi tindakan saya ialah saya cuba ketuk pintu hati mereka saya juga sentuh sini iaitu uh, eh ini betul ni kena pada aku ni uh, dan jadi uh, Uh, titik tolak ceramah saya ini ialah Ayat uh, 30 Surah Al-Baqarah Di mana Allah telah beritahu kepada malaikat Allah nak menciptakan manusia sebagai Khalifatullah Fir'aq al, Wakil Allah untuk mengimarahkan ke bumi ini Jadi bukan calang-calang Wakil Allah, Khalifatullah ha -ha Fir'aq al. Maka telah dibantah oleh malaikat. Kenapa nak jadikan manusia sebagai khalifah sedangkan kami diwujudkan daripada daripada api dan kami taat kepadamu ya Allah dan manusia akan menggosakkan alam persekitaran dan manusia akan menumpahkan darah. Allah berfirman kemudiannya qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kami, kami tahu apa yang kamu tak tahu. Pendek kata malaikat nampak keburukan iaitu sifat sifat negatif manusia tidak ya, tetapi Allah nampak yang positif Allah tahu manusia ni ada passion ada kreativiti boleh mencipta macam-macam dan dia boleh uh, ada inisiatif ada drive tengok saja uh, Putra Jaya dulu perang besar estate sekarang Putra cantik jadi bangunan yang pencakar langit, ada tasik yang dibuat dari manusia sendiri, ada jembatan yang cukup-cukup cantik. Tengok saja uh, Petronas Twin Tower, dulu kawasan uh, rumba lumba kuda di situ dan pergi ke timur tengah, tengok Dubai daripada padang pasir. Sekarang ni sudah jadi penjekam-jekal langit dan airport-airport yang tersenggam amat amat besar. Jadi uh, itu dari segi ke kebolehan manusia. Uh, tapi Allah juga meletakkan harapan yang amat amat tinggi kepada semua orang Islam, Iaitu surah. Ali Imran 110 A'udzubillah Assalamualaikum Kuntum khaira umatin Ukhrijat dinas Tak muru nabil ma'ruf Fatan hawa nak minum mungkar Watuk minu nabim, lah. Kamu umat nama umat Adalah umat yang terbaik sekali Khaira umat Oh rejat untuk memimpin Mendatang kebaikan kepada semua manusia Menyuruh manusia buat yang baik Dan melarang mereka Membuat perkara yang mungkar Dan kamu beriman kepada Allah Jadi kepada Allah Bila iman seseorang Islam itu Mantap 100% Dia yakin dia boleh menjadi khairat umat-umat yang terbaik sekali. Dia boleh memimpin manusia. Dia boleh menyuruh orang membuat perkara yang baik dan melarang perkara yang mungkar. Adakah ini aa, perkara yang sebenarnya hari ini sama-sama kita tahu ya bagaimana orang bukan Islam menganggap kita dan bagaimana Tindak tanduk orang Islam dibandingkan dengan uh, tindak tanduk orang lain itu satu. Jadi uh, di uh, di mana terletaknya kehebatan manusia ni? Kehebatan manusia, kehebatan orang Islam ialah bukan dari segi kaki, dari segi mata, dia, dari segi tangan dia. Kehebatan ialah dari segi minda dia. Apa yang telah dibekalkan oleh Allah SWT? Ya. Kehebatan kita. Ialah otak kita yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu ya. Saya ada satu buku, Iaitu uh, The Three Pound Universe. You can hold it in the palm of your hand, but a computer with the same number of bits would be a hundred stories tall and cover the state of Texas. Universe alam alam semesta yang seberat 3 pound atau 1.4 kilo. Anda boleh pegang dengan tangan sebelah. Tetapi komputer yang sehebat ini ialah 100 tingkat tinggi dan cover the state of Texas. Texas ni satu negeri yang besar di Amerika Syarikat selain daripada Alaska iaitu luasnya 692 Kilometer persegi. Semenanjung Malaysia 131 km persegi. Jadi ya, kalau kita bagikan dua-dua tu 692 bagi dengan 131 samalah 69 bagi dengan 13 iaitu dapat 5.3. 5.3 semenanjung saiz semenanjung Malaysia, 100 tingkat tinggi itulah besarnya manusia kena buat kena cipta komputer untuk menandingi komputer yang diberi oleh Allah SWT seberat 1.4 kilo ini itu satu ya jadi dia tidak memerlukan apa-apa uh, juga uh, air untuk menyejukkan dia kalau komputer sebesar itu mungkin memerlukan sungai Amazon untuk cool down the engine ya lagi satu uh, yang telah dibuat uh, di, di penyelidikan oleh masyarakat dunia Ialah satu buku ini Iaitu uh, Empires of the Mind by Dennis Whitley Muka 12 Dia kata sini According to UCLA University of California at Los Angeles Brain Research Institute the human brain's potential to create store and learn may be virtually unlimited iaitu otak manusia ni untuk create store dan uh, dan learn bela belajar tak ada hadnya throughout our lives within coach We use only a fraction of our thinking ability. Kita keseluruhan hidup kita kita gunakan only fraction, sebahagian kecil saja kebolehan kita berfikir. Concluded a prominent Russian scholar named Ivan Yefremov. Yefremov. We could, without any difficulty whatever, learn 40 languages. Kita boleh dengan tidak ada kesusahan apa-apa Belajar 40 bahasa Memorize a set of encyclopedia from A to Z hafal satu set encyclopedia dari A to Z And complete the required courses of dozens of colleges Dan berapa menghabiskan kursus Beberapa uh, dozen uh, kursus di college yeah. Jadi ya uh, kalau ini sebenarnya why don't people accomplish more? Kenapa manusia tidak mem, apa ni tidak uh, mem, uh, dapat menjadi hebat ya. Jadi uh, bagi saya ini komputer ni dia terikat masyarakat ikat dia ibarat kalau macam dulu di negeri Cina uh, perempuan-perempuan tu diikat kaki tu jadi kaki tu kecil saja. Jadi kita ni telah diikat oleh masyarakat minda kita bahawa kita ni tak pandai, tak boleh belajar bahasa Inggeris, tak boleh belajar apa-apa juga, tak boleh belajar STEM, science, teknologi, uh, engineering, mathematics ya. Yeah? Jadi kita percaya telah dimomok-momokkan oleh masyarakat kita ni tak pandai, tidak hebat Sayang, sayang, sayang Sedangkan Bahawa di dalam uh, Apa ni uh, Sejarah kita orang Islam Kumbanjang Islam Ramai ahli-ahli sarjana kita Seperti Jabir Ibn Hayyan Al-Kindi al khwarizmi al Al-Fargani Al-Razi Ibn Sina Ibn Yunus Al-Kashi, Ibn Khaldun dan lain-lain lagi. Mereka boleh menguasai banyak bahasa. Bahasa Greek, Yunani dan bahasa-bahasa yang lain. Dan mereka boleh menguasai banyak uh, subjek. Matematik, sains, uh, agama Islam, filosofah, uh, ilmu, macam-macam uh, ilmu. Jadi... Itu satu ribu tahun dulu Kenapakah sekarang ni 2022 Kita memomokkan kepada anak-anak Melayu Bahawa kita tak Kita menguasai bahasa Melayu Sudah cukup Jadi saya fikir ini amat kerugian. Jadi kalau orang 1000 tahun dulu sudah dapat mencapai macam-macam kejayaan, kita pula sekarang ni. Satu. Yang jadi kita kena buka ceramah saya ni ialah bagi membuka membuka tali yang mengikat kita semuanya minda kita Se, seawal-awal kita mengikat kita punya tali yang me, me, mengikat minda kita ni baik jadi kita buang tali ni supaya lega kita dapat kita berpik, bertindak dengan berkesan sekali. Tontonan perempuan sekalian. Ini otak kita ya diberikan oleh Allah. Ini sebelah kiri left brain more for logical thinking, systematic thinking uh, dan juga apa tu quantitative thinking. Belah kanan more for creative thinking, visualization thinking imaginative thinking berfikir kreatif ya out of the box thinking ya uh, pergi berfikir ke ke depan dan balik ke sekarang ni uh, learning from your environment thinking ya yang mana tidak diajar oleh guru, guru kita di sekolah oleh kerana susah nak memberi markah bagaimana nak memberi markah misalnya uh, intuitive thinking, gerak hati. Kita boleh bila malam tu kita nak tidur, kita tarik nafas sampai 10 kali dan kita minta kepada Allah Subhanahu taala ya supaya tunjukkan bagaimana mengatasi masalah-masalah kita ya. Mungkin Allah Uh, bagi jawapan pada malam tu ataupun satu bulan kemudian itu tak, tak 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 mengapa tapi kita boleh dia ya, intuitif gerak hati jadi bagaimana untuk memberi markah kepada perkara ini semua impossible untuk memberi markah tapi ini anugerah Allah tidak mungkin tidak diterangkan oleh gugu kita jadi hari ini saya terangkan bahawa kita dibekalkan oleh Allah untuk belakangan ibarat macam apa tu Uh, Cina yang datang daripada negeri Cina ke Malaysia ni ke Melaya. Ber, beratus ribu mereka datang dan dengan tidak ada apa-apa kelusan di negeri Cina. Dia datang sini dengan hanya dengan tangan empat kerat tangan dia dan uh, apa kaki dua dan Mata dia, hati dia, nampak macam mana kau boleh buat, macam mana kau boleh buat ni, aku nak buat ni Dia mula-mula jadi buruh kasar, lepas tu dia simpan Aku simpan duit, aku nak buat ni, aku nak buat ni Dia cuba, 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 cuba Itu sebabnya mereka bukan jadi milioner, bilioner Lim Gotong, Tan Sri Lim Gotong, Lo Bun Siu Dan di Penang ada satu namanya Yap Tauke, Yap Choi ya yeah, rumah dia di uh, Row. Dia orang pertama yang di Singapura ataupun di Melaya yang boleh membuka bank sendiri Ban Hanli Bank. Jadi orang tak ada mempunyai pelajaran langsung boleh menjadi milenial bilenial kerana dia menggunakan potensi dia sepenuhnya. Dia menggunakan otak yang belah kanan, berfikir, dia, dia imagine apa yang dia boleh buat. Apa. Jadi kita semua boleh buat ini. Bukan tak boleh. Jadi cuma kita tidak dilatih tentang adanya otak kita belah kanan. Kalau inilah yang telah dicipta oleh Allah SWT. Kenapa kita tak hebat? Kita tak hebat kerana Latar belakang kita Tidak ada siapa yang telah memilih masa depan Masa uh, lampau dia yeah? We never choose our past Itu dia Jadi uh, saya uh, memilih satu kawan namanya Rahim bin Ismail Kawan yang telah kenal 68 tahun di Maktab Melayu Kalkangsa Pasal nama dia Rahim Saya ambil Rahim, pasal kalau saya sebut rahim, bermakna juga rahimah kalau perempuan. Rahim bermakna uh, daripada nama, salah satu daripada nama, 99 nama Allah, uh, Ar-Rahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim ada disebut dalam Quran 560 kali. Yang maha-maha penyayang. Jadi kita semua man manusia, apa je agama, patut bersyukur kepada Allah Subhanahu kerana kita telah ditunjuk oleh Allah nak jadi kat manusia lepas uh, apa tu uh, ayah kita bersama dengan mak kita dia melepaskan 200 hingga 300 juta benih ataupun sperma telur Allah telah menunjukkan kita kun payakun jadilah kamu sebagai manusia satu yang kedua kalau kita sifat kita normal semuanya semuanya sihat maka itu adalah satu satu sebab yang amat-amat besar kita bersyukur pada Allah kerana Allah telah menunjukkan kita lahir sebagai jadi rahim ni uh, mak dia nama Ismail uh, mak dia bapa dia nama Ismail bap ibu dia nama Rabiah dia boleh jadi tiga rahim Rahim mewakili kita semua Siapa-siapa juga kita ni, dia mewakili kita semua Iaitu boleh satu, Rahim orang biasa Bapa dia aa, sebatang diri, dia ada sebatang kara Dia tak ada, mak mak dah meninggal, pak dah meninggal, dia tinggalkan nenek Jadi dia dapat hanya kelosan sampai aa, sekolah rendah saya tak sampai sampai sekolah menengah jadi dia bekerja sebagai buruh kemudian tu jadi teksi kemudian tu dia kahwin dengan uh, isteri dia Rabiah dan Rabiah juga macam tu ya tak ada kelulusan sekolah rendah tapi Rabiah pandai masak jadi mereka datang ke Kuala Lumpur tinggal di satu kawasan uh, rumah rendah jadi uh, siang bapak pembawa teksi mak pergi ke satu rumah ke satu rumah jadi uh, jadi uh, apa ni uh, maid pengas, uh, peng, uh, pembantu rumah tinggal rahim seorang dia belajar seorang-seorang ada TV di rumah tu dan dia Belajar seorang tak ada apa-apa galakan tak ada perancangan tidak ada apa-apa panduan daripada mak bapak mereka pun tidak ada kelulusan maka Rahim mendapat SPM ah uh, dah 1A uh, 2B ke, uh, yang tak tak sempurna. Rahim tak dapat masuk universiti, Rahim dapat menjadi kerani saja biasa saja ya maka apabila rahim menjadi kerani saja mendapat SPM yang macam tu jadi dia uh, fikir keputusan dia telah keputusan yang benar semuanya benar tiada yang tiada benar melainkan benar melaka habis dia persekolahan, zaman persekolahan dia habis sekarang ni rahim nombor dua rahim nombor dua Raim yang teruk sikit dia nasib dia Mak meninggal pada umur tiga, uh, bulan bapa dia kahwin dengan satu janda Ada anak lain Jadi bila Raim umur dua tahun bapa kandungan pula meninggal Jadi mak T itu panik Dia kahwin dengan satu duda Ada dua anak Jadi uh, mereka tinggal ke satu rumah kecil Lama-lama duda itu pula meninggal dunia mak tiri rahim ni panik dia bagikan rahim ni untuk dibesarkan oleh mak saudara dia ataupun uh, cousin cousin dia jadi rahim dibesarkan oleh dia bersatu rumah ke satu rumah dia tak kadang-kadang pergi sekolah kadang-kadang tak pergi sekolah kadang-kadang bila pergi sekolah dia pakai baju yang besar second hand dia, dia kena kerja jaga kambing jaga lembu dan sebagainya jadi dia malu dia lama-lama dia lari nasib baik dia tidak menjadi penagih dadah. Jadi Rahim sekarang ni membawa apa ni uh, motosikal uh, sebagai grab rider ya. Adalah pendapatan sikit tapi dia rasa inilah nasib aku. Itu Rahim nombor 2. Rahim nombor 3. Bapa dia sedang bawa teksi satu hari dan dia, dia nampak satu aksiden berlaku di depan mata dia. Satu tersikan melencong masuk ke dalam tu. Satu kereta nak elak tu langgar pokok. Jadi dia, uh, Cik Ismail nampak asap kepul-kepul naik. Dia berhenti dan isteri tu isteri sebelah kiri nak keluar tak boleh. Bapa uh, Rahim ni tendang uh, pintu tu keluarkan uh, keluarkan isteri tu dan dia buka seat belt bapa tu dan uh, dia, dia pikul lari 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 dia kata. Pasal dia tahu kejap lagi akan meletup dan terbakar motor uh, motokar tu betul juga boom jadi dia bawa dia pikul uh, Encik Ismail masuk dalam uh, masuk dalam ke taksi dia bawa terus pergi hospital secara kebetulan hospital dekat ya yeah. jadi masuk emergency dah lama doktor keluar kata bagi tahu pada isteri uh, orang tu yang cedera tu puan kami tak dapat selamatkan nyawa uh, suami puan Oleh kerana dia punya darah tu Darah yang amat uh, ganjil Iaitu bombe blood group Hah? Kata Cik Ismail Bombe blood group, saya punya darah bombe Dia keluarkan dia dompet dia Alkat, oh betul, boleh bagi? Boleh, lah satu, satu pint, dua pint Jadi oleh kerana uh, Darah yang diberikan oleh Encik Ismail tu Maka selamat orang tu Orang tu ialah Dr. Ahmad bin Haji Hashim, isteri dia Dr. Mariam. Jadi, kedua-dua mereka telah kahwin, ada PhD, kahwin 14 tahun, tak dapat anak. Jadi, uh, satu bulan kemudian tu, si suami isteri tu datang tengok, uh, cari uh, Cik Ismail, dia dah, dah, dah dapat alamat. Kata, wah, oh, terima kasih banyak-banyak Cik Ismail. Cik Ismail telah menyelamatkan nyawa saya. Bukan saja keluarkan saya daripada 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 mentoka, daripada mentoka yang terbakar, terbakar tapi juga apa ni keluarkan bagi darah pada saya. Jadi tengok keadaan cik sewa dalam satu bilik, dak yang betul. Mai, tinggal tinggalkan bilik ni, bayar segala hutang-hutang yang yang belum terbayar, uh, sewa bilik ke, mai ikut Abang pergi ikut abang Jadi Dr. Ahmad tinggal dengan bapak dia uh, satu, Rumah besar ada lima bilik Bapak dia Haji Hashim seorang uh, guru uh, apa, seorang Bekas guru besar Sekolah-sekolah menengah agama Dan juga mak dia seorang bekas guru uh, bahasa Inggeris Jadi Rahim sedang dalam kandungan mak dia kata dia uh, doktor mane bawa tengok hospital kalau ada apa-apa yang nak dianukan zat yang kurang ke betul ada kurang zat besi bagi zat besi jadi lama kemudian Rahim pun dilahirkan dan bawa balik ke rumah penuh dengan kasih sayang bukan saja pada mak dia dan bapa dia tetapi juga pada apa ni Dr Ahmad dia panggil papa dan Dr Maria dia panggil mama dan beratuk dan nenek ya Haji Hashim dan Haji Haji Hasnah kalau tiap-tiap hari salah seorang tu membaca buku, tunjukkan gambar macam-macam, bercakap. Jadi kita tidak hairan kalau rahim yang nombor tiga berjaya dalam persekolahan dia, dapat masuk universiti, dapat degree yang baik second class apa. Jadi sekarang ni Rahim nombor 1 dan nombor 2 mewakili berjuta rakyat Malaysia yang ada di sini iaitu yang nasib tak berapa baik. Jadi kalau orang yang macam nasib Rahim yang nombor 1 nombor 2 tu pendapat eh kalau aku dibesarkan macam rahim yang ketiga aku jadi hebat. Kerana aku tak hebat kerana latar belakang aku. Jadi maknanya aku punya potensi cukup banyak sini. Aku punya kebolehan, aku punya yang apa yang uh, uh, bakat aku semula jadi memang ada. Jadi aku nak ambil keputusan untuk membaiki nasib aku. Aku baru 25 tahun. Jadi mengikut apa ni pakar-pakar psikologi yang diperlukan adalah PhD P passion minat yang sebenar-benarnya sedalam-dalamnya nombor dua hard ya H uh, hunger lapar dan D determination maksudnya uh, keazaman jadi kalau dia betul-betul ada azam untuk mencapai sesuatu kejayaan dan dia betul-betul rasa dia hendak betul-betul mencapai itu dan dia ada passion dia saya mengatakan dia boleh uh, mencapai apa juga uh, ke, ke, apa ni dia punya cita-cita hidup ya yeah? jadi kalau uh, rahim nombor satu, nombor dua ni membuat kesimpulan, kesimpulan, itu tidak mustahil rahim nombor satu dia kata dia nak belajar IT minat dia IT dia jadi kerani tapi siang belah malam lah Saturday Sunday dia belajar IT dia ambil part time khusus IT. Dan lama kelamaan satu hari saya fikir dia akan berjaya sebagai IT uh, specialist. Raim nombor dua kata aku nak jadi tukang masak. Aku tak tahu bahasa Inggeris. Aku nak nak, nak jadi tukang masak dalam kapal. Dia kerja di hotel Angkat beg-beg orang untuk belajar cakap bahasa Inggeris Bila-bila staff cakap pasal dia, minta kerja di dapur uh, Hotel tu bagi dia pelan kerja di dapur Kemudian dia pandai cakap masak, dia apply untuk jadi tukang masak di kapal Maka dia boleh jadi chef di kapal 10 tahun Dia gaji besar, dia kumpul duit, dia kahwin Jadi semuanya berpunca kepada kazaman rahim nombor 1, nombor 2 Untuk membela nasib dia jadi uh, jadi itu kejayaan di dunia ya. Yeah. Tuan-tuan dan puan sekalian, saya ada di tangan saya satu senarai 49 kali Allah sebut dalam al-Quran iaitu ya ayyuhallazina amanu amilus solihah. Ujung itu jannah. Wahai orang yang beriman dan beramal salih. Ujung tu syurga sampai 49 kali Allah sebut. Jadi kalau Allah sebut 49 kali, apa yang pentingkan kita ialah beriman, beramal saleh, ya. Yeah? Jadi yang tadi tu rahim berjaya di dunia, sekarang dia berjaya di akhirat. Bila dia baca ni, dia yakin mesti beriman dan beramal saleh. Jadi ini bukan saja untuk rahim nombor 1, nombor no. 3 untuk semua orang. Saya mengatakan kalau kita nak memantapkan iman kita, tengok saja gambar anak kita, tengok anak kita. Ini gambar anak-anak saya bertiga. Tuan-tuan sekalian, saya mengaku, saya tidak cipta anak-anak saya kena. Tuan-tuan dan perempuan semuanya tahu apa yang saya dan saya rebat. Dan semua dunia tahu bagaimana mereka mendapat anak. Jadi tengok anak kita mesti ada uh, satu maha pencipta, satu. Yang kedua, tiap-tiap molekul dalam anak kita ada 5.9 trilion cells dalam anak kita. Tiap-tiap satu sel banyak molekul. Tiap -tiap satu molekul protein kalau dia nak tercipta dengan sendirinya kemungkinannya ialah 10 kuasa 243 maknanya 1 0000 sampai 243 uh, kosong uh, itulah kemungkinan terjadi sendiri Jadi mana boleh dia terjadi sendiri Yang nombor dua kita punya DNA Deribonucleic acid ya. Setiap barang kita ada banyak DNA Jadi itu bersimpul semua Bersimpul-bersimpul gulung-gulung Gulung-gulung gulung, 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 Kalau dia buka Salah simpul dia gulung tu disambung dia dia dia, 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 boleh cecah daripada dunia sampai ke ke bulan 6 ribu kali. Jadi tak mungkin mana manusia dicipta oleh manusia ini Tentu ada maha penciptanya dari Allah. So, itu satu. Yang kedua, bagaimana uh, terciptanya universe ini? Saya pada satu masa dulu saya berada di Edinburgh di Scotland. Saya tengok satu exhibition eh uh, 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 science center bahagian bagaimana uh, uh, apa ni uh, maha Pencipta menciptakan ciptakan uh, universe ini uh, billion billion universe dia hujung kata and to think that it all started from something which is not bigger than the dot the the, the, the dot at the end of the sentence jadi kita mengenangkan bahawa semuanya ni berbilion bilion galaksi bermula daripada satu perkara yang tidak besar daripada titik noktah ujung ayat ni. Jadi dia tak dia stop se, dia tak ada sambung mana datang uh, titik noktah itu. Satu. Yang kedua pada 2004 saya dengan anak saya sedang yang dia tu sedang uh, bekerja di di uh, Tulsa di Oklahoma. Kami coordinate kami punya cuti dia anak dia cuti dia cuti dan kami pergi melancung uh, Texas dan Oklahoma pergi ke uh, apa tu satu Lowell Observatory di Flagstaff nama tahun itu, Flagstaff di Northern Arizona jadi di situ ada gambar yang telah diambil oleh Hubble Space Telescope dan dicantum-cantumkan gambar itu sebesar dinding gambar universe alam semesta, jadi bagaimana boleh berjuta-juta galaksi, dan dalam, dalam galaksi itu berjuta-juta bintang pula, boleh menjadi macam tu hasil daripada letupan satu titik yang satu sebesar satu titik ya jadi ini adalah dalam surah, uh, dalam surah uh, alam ya 30 iaitu uh, -ma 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 tidakkah orang kafir itu mengetahui bahawa Dunia dan bumi itu dulu satu dan kami memisahkannya Dan surah Azariat uh, 47 Yang mana Allah telah mengatakan Allah telah mencipta langit Dan mengembangkannya Sampai sekarang ni Saintis dapat tahu memang universe is expanding Jadi kita pegang ini saja surah cukup Mesti ada Allah SWT Mesti ada maha pencipta Allah telah menjadikan aku manusia adalah Allah dah menjadi aku aa, apa tu orang Islam jadi aku mesti beriman mesti amal saleh tengok dunia kita dah tahu jadi tiap-tiap minggu kita pergi ke masjid Allah ada berimam kata ittaqullah bertakwalah dengan sungguh-sungguhnya buat apa yang disuruh elak yang apa yang dilarangkan jadi simple saja Buat apa yang disuruh Elak apa yang dilarangkan Jadi kita beriman Kita beramal saleh, Kita buat kerja kita dengan bersungguh-sungguh Dan kita boleh ikut uh, akhlak Rasulullah Iaitu Siddiq Benar Dan itu amanah Buat yang uh, apa ini, penuh dengan amanah Dan menyampaikan uh, tabligh Dan nombor empat ialah Fatanah Buat kerja yang sebaik-baiknya jadi begitu senang sekali kita nak mendapatkan keredaan daripada Allah. Buat saja uh, kita beriman buat amal saleh buat saja kerja kita dengan bersungguh-sungguh ya dan dengan penuh amanah. Jadi soalannya kenapa orang tak buat macam ni? Jadi saya mengatakan jurang yang terbesar sekali dalam dunia ialah jurang di antara tahu dan buat. Banyak orang tahu tapi dia tak buat ya. Orang yang banyak yang melakukan rasuah tu bukan dia tak tahu. Dia tahu. Tapi ni peluang bila lagi ya. Ha jadi kita satu hari besok akan meninggal dunia. Jadi tonton pengumuman ya. Bila kita meninggal dunia, kita akan uh, pergi ke alam barzah. Eh, mesti, itu kita mesti percaya ada hari pembalasan. Uh, ini rukun iman yang kelima Jadi bila kita sampai ke alam barzah Kita akan ditunjukkan kehebatan otak kita Kita akan ditunjukkan seksa-seksa di akhirat dan kita akan ditunjukkan uh, bagaimana Allah telah menciptakan uh, universe ini. Jadi kalau pada masa itu kita menyesal, kita tidak buat apa yang disuruh oleh Allah maka saya rasa satu kerugian yang amat-amat besar ramai orang di dalam alam bahazan sekarang ni saya fikir menyesal kerana masa mereka hidup tidak ada siapa yang beritahu kehebatan otak mereka satu Yang kedua tidak ada orang mengingatkan dia Bahawa satu hari nanti akan mati ya Dan dia akan menyesal Dan apa tu Elok kita menyesal dahulu Berpendapatan Menyesal kemudian apa gunanya Ada dua ayat dalam Al-Quran Iaitu pertama Ashurah 44 Dan kamu akan melihat Orang-orang yang zalim yang Orang yang berdosa Ketika mereka melihat azab berkata adakah kiranya jalan untuk kembali ke dunia ya boleh tak balik ke dunia aku nak ber, beramal saleh itu satu ayat yang kedua as-sajdah surah as-sajdah 12 ya tuhan kami kami telah melihat dan mendengar maka kembalikanlah kami ke dunia kami akan mengerjakan amal saleh Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang yakin. Jadi dia yakin selepas dia meninggal dunia di alam barzah. Kenapa tidak kita yakin di sini dan kita berubah sekarang ni? Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan, ini inti pati ceramah saya iaitu kita sekarang ini dan kita di penjara misalnya kita kena tangkap dengan uh, rasuah ataupun dada mengira darah orangnya sama. Satu dua. Kita hari ini dan kita di hospital doktor kata nak bawa balik baliklah dah teruk sangat suami orang yang sama kita juga yang sakit tu mungkin darah tinggi mungkin kencing manis mungkin uh, apa tu uh, saluran darah saluran darah di had, jantung tu lihat, mungkin kena buat dialisis ya jadi kalau kita di penjara kita rasa menyesal mungkin ada 1000 ada 1300 orang dalam penjara ni yang tunggu kena hukum gantung saya fikir surat tentu mereka menyesal kalau kita di, uh, di, di, penjara ke 8 bulan ke 2 tahun ke 4 tahun ke kerana rasuah, surah tentu kita menyesal. Jadi, tosa kita buat terbalik kita pada hari ini. Yang nombor dua, kalau kita di hospital, kencing manis, ada kencing manis, kena darah tinggi dan lain-lain. Tentu kita menyesal kerana hari ini kita sihat walafiat, umur 35, belum lagi teruk, kencing manis, darah tinggi. Kita tak berubah Jadi sekarang ni kita mesti berubah Jangan kita sampai Dah nak meninggal dunia Kita misal kita balik ke sini Dan nombor tiga Kita hari ni Sihat walafiat masih hidup lagi Dan kita bila meninggal Sampai ke alam raja Orangnya sama jadi bermakna janganlah kita menyesal kenapa kita buat sesuatu perkara atau tidak membuat satu perkara sedangkan kita dah tahu. Sekarang ni kita berubah. Sekarang ni kita berubah, kita elakkan daripada membuat apa juga perkara yang mana akan menyebabkan kita menyesal di alam barzah nanti seperti mana kita menyesal di penjara seperti mana kita menyesal di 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 di, di hospital jadi sekarang ni saya akan buktikan semua orang dia umur 8 hingga 80 tahun boleh menjadi manusia yang lebih baik lagi jikalau mereka uh, apa tu nak iaitu budak umur 8 tahun dia tak tahu berenang dia berenang bila mati dia apa ni malaikat kata Allah telah rancang awak hidup sampai umur 85 umur saya 85 ataupun budak tu dia apa naik basikal basikal lajak ya ha, accident mati jadi dia, dia dapat tahu Allah dah rancang dia 85 tahun ataupun bila kita buat mentoka kita buat mentoka kita mengantuk accident. Jadi bila kita meninggal malaikat bagi tahu Allah dah rancang awak sampai umur 85. Jadi ramai kita bila bawa mentokau kita mengantuk, mentok tanyalah polis. Ramai orang yang accident mati kerana mengantuk bila bawa Namun empat kita kena heart attack. Ramai orang kena heart attack kerana dia tak pernah periksa dia uh, bad uh, kesihatan dia dia darah tinggi kecil mana elok sedap makan saja dan dia, badan besar dia merokok dia jadi kalau dia badan besar dia merokok dia, dia makan dan dia tidak exercise tak heran dia kena uh, heart attack bila sampai sana malaikat kata Allah dah rancang sampai 85 jadi kalau dia tanya boleh tak kita balik kami balik boleh ya yeah. tapi dengan syarat kami bagi anda 10 kad kuning buat sekali perkara yang mungkar yang dilarang ya yang tak betul malam tu mimpi ada nombor 1 dan seterusnya kalau sampai 9 jadi 10 kad merah ya. saya fikir ramai orang yang di alam bazar sekarang ni kalau dia beri peluang datang ke dunia balik ya umur 35 ke apa ya sungguh pun ada 10 kad kuning dia sanggup maknanya kita ni semuanya boleh menukar cara hidup kita boleh menjadi orang yang beriman beramal saleh -kala. kalau kita apa ni di apa tu insaf tentang perkara ni jadi tiap-tiap malam, tuan-tuan dan perempuan Kita boleh pergi ke Alam Barzah Kita boleh pergi ke penjara Kita boleh pergi ke hospital Jadi tutup saja lampu Kita sebelum tidur tu Selepas baca ayat kursi Empat kul ke tiga kul Kita tutup mata Kita Sekarang ni aku di penjara Kena 10 tahun alamak Hai, tamah-tamah tahu. Sekarang ni aku di hospital Doktor kata, darah tinggi cukup tinggi, uh, kencing manis cukup, hebat. Ada jantung ya yeah, dan uh, buah pinggang, uh, nah. wah tak boleh, tak boleh. Aku kena tukar Sekarang ni, aku berada di alam barzah. Macam mana perasaan aku? Sudah tentu aku akan mengimbas balik di mana kesilapan aku. Aku mesti cuba menguruskan hidup aku Kehidupan aku sebaik mungkin Daripada mula aku dengar ceramah oleh Dato' Sulaiman itu Supaya aku dapat elak daripada perasaan menyesal di alam barzah Jadi tuan-tuan perempuan sekalian Ini tongkat motivasi saya Semua kita dalam dunia ni orang Islam ke bukan Islam, ada tiga pilihan iaitu kita boleh dengar macam-macam ceramah ceramah saya ini atau ceramah siapa-siapa juga Mahaguru, Profesor, macam mana pun kita ada tiga pilihan sesudah dengar ceramah itu satu, kita nak duduk macam biasa juga ini warna putih, ini kelabu asam, ini hitam Kelabu asap ialah campuran hitam dengan putih ya. Macam rahim Dia nak hidup, hidup macam rahim nombor satu ataupun nombor dua Okey, tak apa Tak nak tukar, tak apa ya. Dan nombor dua dia boleh turun bawah Nak jadi orang yang tak guna Orang yang teruk lagi Dia nak enjoy Teruk dia rasuah Dia makan lemak, -lemak tak ada exercise, minum minuman-minuman uh, uh, yang manis dan sebagainya ya. Dan dia garang, dia selalu marah kaki tangan dia dan sebagainya. Boleh. Nak turun bawah. Itu pilihan nombor dua. Pilihan nombor tiga. Dia nak jadi orang yang baik. Orang yang beriman, beramal saleh dan orang yang bertakwa ini no satu tadi dari, dari nak jadi orang yang tak gula ini nak jadi orang yang baik orang yang bertakwa orang yang beriman orang yang beramal saleh orang yang takut kepada masa depan takut dia tak nak masuk penjara dia tak nak menyesal dia hospital doktor kata awak patut dulu dah uh, exercise awak patut dulu Kuangkan makanan yang lama-lama ya dan uh, apa tu dia dia menyesal awal lagi ya. Eh? Jadi tengok saya ni. Yet Syukur Alhamdulillah Aku dah dapat jadi orang yang lebih baik lagi. Aku ada disiplin. Aku insaf awal. Aku tak nak insaf kemudian hari. Aku tahu bahawa masa depan aku bergantung pada tangan aku. Aku nak berusaha dengan sepenuh-penuhnya untuk berjaya di dunia dan akhirat. Jadi kalau aku dapat buat ini cukup bagus. Memang susah Memang kena disiplin. Memang jatuh, bangun, jatuh, bangun. Tapi akhirnya aku berjaya. Alhamdulillah. Sebagainya. Tuan-tuan, apa sekalian Itulah dia ceramah saya yang telah dapat saya berikan kepada tuan-tuan. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Sebelum saya tamat. Jikalaulah ada sesiapa yang mendengar ceramah saya. Dia rasa tersentuh. Maka saya harap mereka dan dah mau mengubah nasib mereka maka saya harap mereka boleh menderma kepada tabung Institut Pengajian Al-Quran seperti mana nombor akaun yang ada di bawah ini iaitu di mana saya adalah pengurusi jatuh kuasa pengurusan bukan pengurusi tapi pengurusi jatuh kuasa pengurusan kami mengajar ribuan orang manusia orang Islam yang tidak reti membaca al-Quran di, di merata Malaysia ni. Uh, saya harap tidak banyak buka juga yang tuan-tuan ikhlas bagi ya. Dan kalau nak tahu tanya pada bank Islam. Dan kalau was-was tosah bagi apa-apa ya. Ya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.